Program Pick Kids di Sabah diperluaskan ke sekolah-sekolah. Jurucakap Kerajaan Negeri berkaitan COVID-19, Datuk Seri Masidi Manjun berkata, ia telah pun mula dilaksanakan sejak 12 Februari lepas. Setiap hari saya memberi statistik mengenai mereka yang dijangkiti COVID. Dan kemarin saya telah maklumkan bahawa mereka 445 orang ya, yang berumur di antara 5 hingga 11 tahun yang belum mendapat vaksin, ini telah dijangkiti. Nah, ini yang kita khawatir nih. Statistik ini adalah tinggi ya. Dan kita kalau masuk dalam mereka yang belum layak mendapat vaksin, jumlah kanak-kanak yang dijangkiti COVID ini adalah tinggi. Masidi yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri berkata statistik pemberian vaksin kepada kanak-kanak dilihat masih lagi rendah setakat ini. Kita memang faham bahawa kemungkinan ada sedikit kekhawatiran di kalangan ibu bapa dengan mengambil kira bahawa kanak-kanak yang berumur 5 tahun itu masih kecil ya, dan itu kita memang faham. Tapi kita JKNS ingin meyakinkan bahawa kita tidak memberi sebarang dos tanpa penyelidikan dan juga siasatan terlebih dahulu. Telah dibuktikan bahawa vaksin ini untuk kanak-kanak dapat mengelakkan daripada kesan redang ya, inflammation kepada organ-organ penting dalam diri kita. Tambahnya, Kerajaan Negeri akan mengambil apa jua pendekatan bagi memastikan usaha pemberian vaksin COVID-19 ini akan dapat mencapai masyarakat di seluruh pelosok negeri.